Hai semua, welcome back guys. Dalam video ini saya trading di silver market dan saya menggunakan QX AI Bot. Guys, ini adalah secret bot. Kalau anda mahu bot ini, sila tinggalkan komen dan saya akan berikan kepada anda. Okey, sekarang saya pilih silver dalam bot ini dan set masa 30 saat. Dan bot memberi down signal selama 30 saat. Sekarang kita pergi ke Quotex dan terus place trade. Guys, ini video yang sangat cepat. Kalau anda perlukan bot ini, cuma tulis komen sahaja. Saya akan berikan link bot, tetapi anda mesti share video ini dan juga subscribe channel YouTube saya. Otherwise, saya tidak akan berikan bot ini. Trading bukan sekadar luck, tetapi tentang smart decisions, perfect timing dan right tools. Sebab itu saya mula menggunakan QX AI Bot. Lihat accuracy, hampir semua trade win. Sekarang kita pergi ke next signal. Bot sekali lagi memberi down signal berturut-turut. Sekarang saya place 3 trade. Kalau berlaku loss, saya akan gunakan MTG. QX AI Bot dibina untuk membantu anda belajar, berkembang dan improve pengalaman trading step by step. Sama ada anda beginner atau sudah lama trading, tool ini membantu anda kekal fokus dan lebih disiplin. Sekarang saya berada dalam good position. Kali ini ada 6 trades running dan setiap trade pelaburan saya $100. Lihat, saya sedang winning. Jangan tunggu kejayaan, mula cipta kejayaan anda sendiri. Dengan QX AI Bot, anda boleh trade lebih smart dan sasarkan profit lebih cepat tanpa strategi yang rumit. Sekarang saya sudah profit dan anda boleh lihat balance live account saya. Saya juga reload account, anda boleh lihat semuanya live. Guys, tengok sendiri. Saya sentiasa suka kongsi proof secara live dan kalau anda mahu bot ini, cuma tulis komen. 1. Jangan lupa subscribe channel YouTube saya dan juga share video ini di Facebook, Twitter atau mana-mana platform. Otherwise, saya tidak akan berikan bot ini.